はい、ご覧いただきました。スパゲッティありに。Rebuskan spaghetti dengan sedikit garam. Bila dah lembut, angkat teruskan ya. Isi ayam kita potongkan kepada bahagian kecil. Panaskan periuk dan masukkan sedikit olive oil. Goringkan ayam tadi. Bila ayam dah masak, masukkan sedikit bell pepper, rosemary dan daunkan. Masukkan sedikit butter. Bila butter dah cair, masukkan bawang putih cincang. Masukkan cili flake. Masukkan susu segar. Taburkan dan perasa dengan sedikit garam. Kemudian kita masukkan spaghetti dan gaulkan semuanya. Boleh tambahkan sedikit lagi lada hitam. Okey, spaghetti Molly dah hampir siap. Okay korang, spicy spaghetti garlic with chicken Molly dah siap.